Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Anda bersama saya Nur Zamri dalam Berita Semasa. Baik, kita mulakan dengan perkembangan siasatan nahas pesawat Elmina. Laporan awal nahas dijadual siap dalam tempoh 30 hari. Menteri Pengangkutan Antonio berkata siasatan dijalankan Biro Siasatan Kemalangan Udara turut dibantu beberapa pihak lain termasuk Lembaga Keselamatan Pengangkutan Kebangsaan Amerika Syarikat. BSKW akan membuat surat tentu perlu membuat satu laporan lengkap. Laporan preliminary akan dikeluarkan dalam tempoh tak lebih daripada sebulan. Ia akan dibantu juga oleh beberapa pihak termasuklah daripada pihak NTSB sebab pesawat itu adalah buatan daripada Amerika Syarikat. Buatan dan pendaftaran di bawah Amerika Syarikat. Jadi mengikut Annex 13 IKO, pihak OEM tersebut perlulah terlibat dalam membantu siasatan. Yang di-Pertua Dun Pahang, Datuk Seri Muhammad Syarkar Samsudin menyerahkan notis kekosongan kerusi Dun Pelangai kepada Suruhanjaya Pilihan Raya SPR susulan kematian penyandangnya, Datuk Seri Johari Harun. Notis diserahkan kepada pengerah SPR Pahang, Datuk Zamri Hamdi di Wisma Seri Pahang pada 11.20 pagi tadi. Zamri memaklumkan SPR berkemungkinan akan mengadakan mesyuarat mengenai pilihan raya kecil PRK kerusi Dun Pelangai minggu ini. Sementara itu, Datuk Seri Muhammad Syarkar berkata penyerahan notis itu merupakan prosedur ditetapkan sekiranya berlaku kekosongan kerusi Dun, antaranya disebabkan kematian. Penyandang kerusi Dun Pelangai Almarhum Datuk Seri Johari antara 10 mangsa nahas pesawat Elmina pada 17 Ogos lalu. Pada PRU ke-15, Almarhum yang pertama kali bertanding mewakili BN memenangi kerusi berkenaan dengan majoriti lebih 4,000 undi menewaskan calon BN. Dua lelaki ditemukan lemas ketika memancing di Sungai Simen Jalan Rantau Ladang Kombok semalam. Kedua-dua mangsa dikenali AVJ 16 tahun dan G Catiran 60 tahun. VJ ditemui pada pukul 7.15 malam selepas dilaporkan tidak pulang ke rumah sejak petang semalam. Abang mangsa cuba menelefonnya namun terdengar deringan panggilan telefon di tebing sungai sebelum menjumpai VJ dalam keadaan terbelit dengan jala dan sudah tidak bernyawa. Manakala mayat Catiran ditemui di dasar sungai kira-kira 11 malam dengan jarak 10 meter dari tebing. Mayat kedua-dua mangsa diserah kepada pihak polis dan dihantar ke Hospital Tuanku Jaafar Seremban untuk bedah siasat. Tiga nelayan dilaporkan hilang selepas keluar menangkap ikan di perairan Kemasin Bancuk Kelantan awal pagi semalam. Mangsa terlibat Rohaimi Ahmad anaknya, Nik Muhammad Syafrullah Abdul Hafiz bersama rakan anaknya, Muhammad Zulfikar Shewil. Menurut isteri Rohaimi, Nik Suliana Bikri Kama, mereka keluar menangkap ikan pada pukul 3 petang dan kebiasaannya pulang selewat-lewatnya 4 petang. Namun semalam sehingga pukul 6 petang, bot dinaiki mereka tidak kembali. Katanya dia bersama ahli keluarga cuba menghubungi suami dan anaknya namun gagal sebelum melaporkannya kepada pihak polis. Sementara itu, Pengarah Maritim Kelantan, Kapten Maritim Syed Nur Adli Syed Abdul Rahman berkata pihaknya telah mengaktifkan operasi cari lamad sejak tengah malam tadi. Operasi diteruskan pagi tadi dengan keluasan radius pencarian 42 batu nautika persegi. Penggunaan sistem hasil dan mesin franking post oleh pengguna luar seluruh negara sebagai kaedah penyertaman ke atas dokumen atau perjanjian akan ditamatkan mulai 1 Januari tahun depan. Lembaga Hasil Dalam Negeri menerusi kenyataan memaklumkan pembayar duty dibenarkan untuk menggunakan sistem hasil bagi urusan penyertaman dokumen atau perjanjian sehingga 31 Disember ini sahaja. Sistem hasil yang berada dalam simpanan masing-masing perlu dihabiskan sebelum tamat tempoh. Tiada tuntutan bayaran alik atau penggantian wang tunai bagi sistem hasil yang tidak digunakan. Permohonan sistem dan pembayaran duty stamp boleh dilakukan secara dalam talian menerusi portal yang tertera. Baik, saudara, berita semasa berakhir di sini. Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan. Assalamualaikum.